Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita akan masuk sejarah tingkatan 5, bab 1. Bab 1 ni kita akan belajar pasal kedaulatan undang-undang. Memang kita akan jumpa konsep daulat ni berlembang dalam kita punya subjek sejarah. Tahun lepas pun kita jumpa juga kan konsep daulat ni kan. Yang kita tahu daulat ni tinggi, dia yang paling tinggi, yang paling agung kan. Dalam ni kita akan belajar lebih mendalam tentang kedaulatan negara. Yang pertama, kita akan belajar pasal konsep tentang ciri-ciri dia. Kenapa kita perlunya negara yang berdaulat ni dan macam mana kita nak kekalkan kedaulatan sebuah negara tu. Kita buka buku surat 2. Boleh buka buku surat 2 kejap ya. Surat 2. Okay, kedaulatan negara. Macam kita tahu dalam buku surat 4 eh. Kalau dalam negara kita ni, konsep daulat ni, sebenarnya konsep daulat ni dah ditakrifkan, dah wujud semenjak zaman Yunani lagi. Zaman Yunani dulu kan banyak sangat ahli-ahli falsafah yang lahir yang mereka dah takrifkan konsep daulat ni apa dia. Lepas tu dalam negara kita sendiri, adanya kedaulatan tu dah wujud semenjak Kesultanan Melayu Melaka lagi. Macam kita dulu kan kita belajar pasal konsep daulat kan, raja tu sangat berdaulat. Kalau kita langgar daulatnya, nanti kita macam kita langgar titahnya, kita akan terkena tulah. Tulah tu maksudnya kecelakaan kan. Kita ada belajar masa puan-puan tahun lepas kan. Tapi semenjak kita merdeka pada tahun 1963, 1957, konsep daulat tu macam berbeza sikit. Dia macam lebih kepada konsep negara bangsa. Kita punya diri kita, negara bangsa, rakyat kita yang berkuasa untuk merintah, yang berkuasa terhadap negara kita sendiri. Macam tu. Okey, takrif kedaulatan ni dia ada bagi dalam 4 bahasa. Yang pertama bahasa Yunani. Macam cikgu tahulah, macam korang semua tahu, Yunani ni ada pelopor. Banyak sangat ahli-ahli falsafah yang lahir, yang contohnya macam Aristotle yang telah mentakrifkan apa maksud daulat ni. Daulat ni maksudnya agung atau tertinggi, merujuk kepada negara yang bebas dan merdeka. Dalam bahasa Inggeris pula, daulat ni maksudnya kuasa penuh terhadap pemerintahan. Dalam bahasa Arab pula, daulat ni maksudnya sesebuah negara, kuasa pemerintahan sesebuah kerajaan. Kita sebenarnya ambil daulat ni perkataannya daripada daulat, daulah. Daulah ni perkataan Arab. Daulat ni berasal daripada perkataan daulah ni lah, daulat. Samalah konsepnya. Dalam bahasa Melayu pun, daulat ni maksudnya kekuasaan tertinggi dalam sesebuah pemerintahan negara. Dalam muka surat 5 ni dia ada bagi pandangan-pandangan tokoh daripada 5 orang. Pertama daripada Aristotle, ahli falsafah Yunani, daripada Ibn Khaldun, bapa sejarah Islam, dan dia dah cakap pasal daulat. Daulat ni apa? Daulat ni semangat keketaan bangsanya dan kekuasaan sebuah negara. Kekuasaan sebuah negara berasas keketaan bangsanya, bangsa rakyat dalam negara tu. Lepas tu John Bodin, ahli falsafah politik Perancis. So, Tunku Abdul Rahman, kita punya Perdana Menteri yang pertama, dia kata kedaulatan ni dibina berasaskan prinsip kesejahteraan dan keadilan, sentiasa memperjuangkan kebajikan dan kesejahteraan rakyat. Lepas tu, kita punya mantan Ketua Hakim Negara, Tun Dr. Muhammad Salih Abbas, dia cakap daulat ni asas negara yang merdeka, yang mana kita memiliki kebebasan untuk atur urusan kita tanpa telunjuk orang asing. Okey, jenis kedaulatan. Jenis kedaulatan ada 4. Yang pernah ada ya. Okey. Kedaulatan tradisional. Okey, keyword dia mutlak. Kalau masa zaman Sultan Kesultanan Melayu Melaka dulu, raja sultan tu memiliki kedaulatan yang mana kuasa pemerintahan berada berpaksikan pada dia. Rakyat ni akan bagi tak setia dan raja ni akhirnya bila rakyat bagi tak setia, raja sebagai pemerintah mempunyai kekuasaan untuk memerintah negara tu macam mana pun. Kedaulatan tradisional. Dia punya keyword mutlak, berkuasa mutlak. Lepas tu kalau kedaulatan moden pula masa sekarang, macam negara kita selama merdeka pada tahun 1957, lepas tu 1963 membentuk Malaysia, kita bergabung negeri, betul tak? Walaupun kita berbeza, kita bergabung negeri, kita punya identiti yang sama, kita membentuk negara bangsa yang masing-masing tapi sama. Kita sama-sama menggunakan bahasa yang sama. Persamaan lumpur bangsa dan bahasa untuk membentuk negara bangsa yang sama, negara bangsa yang berdaulat lah. Itu kedaulatan moden. Dia punya keyword persamaan. Okey, gabungan beberapa negeri pada tahun 1967 dan 1963.
Okey, kedaulatan yang ketiga, kedaulatan undang-undang. Jenis kedaulatan undang-undang. Memang undang-undang ni adalah kuasa yang tertinggi dalam negara kita. Sebab tu dalam rukun negara, prinsip keempat adalah apa? Kedaulatan undang-undang, betul tak? Kalau tak ada undang-undang, orang rakyat tak hormat, pemerintah even tak hormat kepada undang-undang, nanti kacau bilau dalam negara kita kan? Tak ada guidelines. Orang semua langgar undang-undang. Tak stabil negara kita, tak makmur, tak aman. Lepas tu kedaulatan antarabangsa. Dia punya keyword PBB. Ingat eh. Masa tahun 1970, ada deklarasi hubungan persahabatan oleh PBB yang mengatakan tentang kedaulatan ni lah. Dari segi undang-undang antarabangsa yang mana negara lain tak boleh cabut negara lain. Bila kita menganggotai PBB ni, ibarat kita mengiktiraf dalam negara kita sebagai negara yang bebas, yang merdeka dan berdaulat. Okey. 1.2. Ciri-ciri negara berdaulat. Dia ada empat. Yang pertama sekali, mestilah negara berdaulat mestilah ada kuasa pemerintah, tu tak? Macam kita bila negara tu nak jadi negara yang berdaulat, dia mesti ada pemerintah, orang yang memerintah, ketua dia. Macam kalau kita dekat Malaysia ni, kita ada dua sistem pemerintahan, Raja Perlembagaan dan juga Demokrasi Berparlimen. Macam awak tahulah, Raja Perlembagaan ni ada tiga institusi. Yang mana kalau yang di-Pertuan Agong dekat persekutuan kan, macam sekarang kita punya agung adalah Sultan Pahang. Lepas tu di peringkat negeri kita ada institusi beraja masing-masing dan kita ada majlis raja-raja yang mana dianggotai oleh raja sultan-sultan di Malaysia. Lepas tu negara yang berdaulat, bila kita ada pemerintah, mestilah kita ada yang diperintah, iaitu rakyat. Rakyat kita macam kita tahulah dekat negara kita macam-macam. Berbilang kaum, berbilang bangsa, berbilang adat resam. Tapi kita ada identiti nasional yang sama. Kita Malaysian. Kita cakap pun bahasa Melayu sama kan. Lepas tu kita mesti adalah sempadan. Negara yang berdaulat tu mesti ada sempadan. Cuba bayangkan negara tak ada sempadan kan. Nanti kita akan di... Macam mana? Bila negara tak ada sempadan, negara lain akan bebas untuk masuk campur urusan kita. Sebab kita ada sempadan yang jelas. Mana negara kita kan? Macam negara kita, yang negara jiran yang berada dengan kita sekarang ni, yang dekatnya Singapura, lepas tu Thailand kat utara, Indonesia, Brunei dan Filipina. Bila sempadan Malaysia ni diakui oleh kita punya jiran, masyarakat antarabangsa khususnya kan, ini memudahkanlah urusan pentadbiran kita nak jalankan nanti. Lepas tu perundangan. Negara yang berdaulat mestilah mempunyai perundangan. Kalau tak ada perundangan, tak ada undang-undang, kucing-kacir lah negara tu kan. Sebab tak ada basic dia. Tak boleh melindungi rakyat. Tak ada keadilan. Macam kita punya negara ni, kita punya undang-undang yang paling tinggi adalah perlembagaan. Even nak buat undang-undang pun kena based on perlembagaan. Tapi tak bermaksud perlembagaan tak boleh ubah. Boleh ubah tapi macam susah sikit lah kan. Sebab dia undang-undang yang paling tinggi. Ya, ya, ada empat ciri negara berdaulat. Yang pertama, ada pemerintah P, ada rakyat R, PR, ada sempadan PRS, ada sempadan, ada undang, perundangan, punya perundangan PRSU. Itu ciri negara berdaulat. Okey, kepentingan mewujudkan negara berdaulat mestilah yang pertama untuk keberkesanan pentadbiran. Cuba awak bayangkan, maknanya pentadbiran kan, ingat pentadbiran, kibutan pentadbiran. Cuba bayangkan negara kita nak tadbir, menteri kita nak buat dasar kan, nak tadbir negara kita, susahlah nak buat kalau ada campur tangan negara-negara asing. Bila negara kita ni negara berdaulat, diiktiraf sebagai negara berdaulat, orang lain tak boleh campur lah urusan kita dah. Kita berhak untuk memerintah diri kita sendiri. Lepas tu bila pentadbiran berkesan, bolehlah kita punya menteri nak buat dasar ekonomi untuk memajukan ekonomi. Yang kedua, ekonomi. Untuk kemakmuran ekonomi. Macam Tuan Abdul Razak dulu, dia punya dasar lebih kepada untuk majukan luar bandar kan. Macam pertanian contohnya. Untuk majukan ekonomi. Membangunkan ekonomi. Ingat eh, pentadbiran. Kepentingan mewujudkan negara berdaulat. Yang pertama, untuk keberkesanan pentadbiran. Untuk ekonomi. Lepas tu untuk sosial. Bila negara kita berdaulat, senanglah kita nak buat dasar sosial untuk mesejahterakan lagi rakyat. Lepas tu bila rakyat kita sejahtera, contohnya negara perkenalkan rukun negara untuk mewujudkan perasaan muhibah dan semangat perbatuan dalam kalangan rakyat yang berbilang kaum di Malaysia. Tu kesejahteraan sosial. Lepas tu yang keempat,
untuk kesenangan hubungan luar negara. Bila negara kita diiktiraf sebagai negara yang berdaulat, senanglah kita untuk menjalin hubungan diplomatik dengan negara yang lain. Kesannya Malaysia akan menikmati faedah faedah-faedah lain lah untuk pertahankan kedaulatan kita tu lagi. Untuk sekaligus meningkatkan lagi imej negara kita di antarabangsa. Ingat eh, dia punya kepentingan wujudkan negara berdaulat. Yang pertama, pentadbiran, ekonomi, sosial dan juga hubungan luar negara. Langkah mempertahankan kedaulatan. Langkah dia, nama sekali mewujudkan stabilan politik dan kemakmuran. Macam orang tahu, pemerintah dengan rakyat dia berkongsi tanggungjawab yang sama lah. Macam pemerintah kena macam mana nak mempertahankan politik dengan ekonomi. Dia wujudkan pentadbiran yang cekap lah, tak boleh ada rasuah. Kena ada laksanakan undang-undang yang dibuat tu dengan betul. Lepas tu rakyat pula kenalah setia dengan raja dan negara. Lepas tu mestilah patuhi undang-undang. Lepas tu pupuk kerjasama supaya agihan kekayaan tu dapat dinikmati oleh semua ekonomi kan. Lepas tu yang kedua, mengekalkan perpaduan kaum. Macam mana nak kekalkan perpaduan kaum? Macam pemerintah dia buatlah dasar integrasi, dasar yang berkaitan dengan ni lah, integrasi nasional ni lah. Macam nak memupuk kaum yang bersatu padu, rakyat pula menggunakan dia punya tanggungjawab, mestilah gunakan bahasa kebangsaan, hormat prinsip rukun negara, hormat kaum lain, bersatu padu, bekerjasama. Lepas tu yang ketiga, memupuk patriotism. Apa tugas seorang seorang pemerintah? Pemerintah kenalah beri peka, mewajibkan mata pelajaran sejarah dekat sekolah. Lepas tu anjurkan kempen untuk pupuk patriotism, untuk tingkatkan patriotism. Lepas tu rakyat ni macam mana? Rakyat sendiri kena hormat lah dengan kita punya lambang-lambang negara, macam Jalur Gemilang, Jawatan Negara, Lagu Negaraku. Kita mesti ada semangat patriotism tau, tak bukan senang kita nak berdeka tau, bukan mudah. Jadi kita kena ada semangat tu lah, semangat cinta yang sangat mendalam tu terhadap negara kita. Kalau Lagu Negaraku pun tak hafal, payah lah kan. Lepas tu mengukuhkan yang keempat, mengukuhkan pertahanan negara. Cara kita nak kekalkan kedaulatan tu ialah mengukuhkan pertahanan negara. Bila kita punya pertahanan tu kukuh, orang negara lain pun tak berani lah nak kacau negara kita. Apa pemerintah kena buat? Dia kena wujudkan satu pasukan keselamatan yang bersedia-sedia untuk hadapi cabaran, apa cabaran pun. Lepas tu rakyat pula apa dia kena buat? Dia kena lah sangat berkorban, join pasukan keselamatan tu, peka dengan isu keselamatan. Kalau ada maklumat dia tahu tiba-tiba ada orang nak ceroboh sempadan negara, dia kena tolong negara dia bagi tahu maklumat yang dia tahu tu, macam tu. Habislah, tamatlah bab satu. Okey, ingat eh, dalam bab satu ni kita belajar pasal kedaulatan negara. Kedaulatan negara ditakrifkan dalam empat bahasa: Yunani, bahasa Melayu, bahasa Inggeris dan bahasa Arab. Bahasa Arab dengan bahasa Melayu tu sama je dia punya tu maksudnya. Cuma daulah dengan daulat, iaitu kekuasaan tertinggi sebuah negara. Lepas tu kalau dalam Yunani tu maksudnya daulat tu agung, yang paling tinggi. Lepas tu kalau dalam bahasa Inggeris tu kuasa yang memerintah sesebuah negara tu. Kuasa yang tertinggi dekat sebuah negara tu. Lepas tu ciri-ciri negara yang berdaulat ada empat saja. Mestilah punya pemerintah kan. Lepas tu bila ada pemerintah mesti ada yang diperintah rakyat. Lepas tu mesti ada sempadan. Kalau tak, negara lain mesti campur kan. Sebab tak ada sempadan yang jelas dalam negara kita. Dia ingat tu masuk kawasan dia dah. Tapi tak. Lepas tu mestilah ada perundangan, undang-undang sebagai guideline, basic, asas. Macam kita punya perundangan yang paling tinggi adalah perlembagaan. Lepas tu kepentingan mewujudkan negara berdaulat, yang pertama untuk pentadbiran yang berkesan, untuk ekonomi, yang pentadbiran, ekonomi, sosial dengan hubungan luar negara kita. PES, pentadbiran, ekonomi, sosial, lepas tu hubungan luar negara. PES, hubungan luar negara. Lepas tu langkah untuk pertahankan kedaulatan, yang pertama wujudkan stabilan politik dengan makmurkan ekonomi, barulah negara kita berdaulat. Untuk mengekalkan kedaulatan negara kita, kalau ekonomi kacau bila susah juga tu. Macam kita punya ekonomi tak bagus kan, jatuh. Lepas tu mengekalkan perpaduan kaum. Dalam negara tu punya rakyat yang bersatu padu, insyaAllah kedaulatan negara tak tetap terjaga. Lepas tu memupukkan patriotism dalam diri rakyat dia. Lepas tu mengukuhkan pertahanan negara. Bila kita punya pertahanan bagus, mantap, kukuh,
Orang lain pun tak boleh kacau lah negara kita. Okey, sekian. Kalau ada soalan boleh tanya cikgu dekat Telegram ya. Terima kasih. Assalamualaikum.